Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menjadi penerima sulung anugerah khas kelestarian Chancellor Universiti Sains Malaysia USM dalam upacara Convocation Commemorative sempena sambutan ulang tahun ke-50 USM. Sementara itu, Ratu Squash Negara Datuk Nicole and David dianugerahkan ijazah kehormat Doktor Sains atas pencapaiannya yang mengharumkan negara melalui sukan. Anugerah itu diperkenankan Chancellor USM Tuanku Syed Sirajuddin Syed Putra Jamalulai. Satu tayangan video Tun Dr. Mahathir menyampaikan rasa penghargaan itu yang disiarkan dalam majlis itu. Tun Dr. Mahathir mengucapkan terima kasih kepada USM atas anugerah terbabit dan berharap USM terus unggul pada masa depan. Sementara itu, Datuk Nicole and David turut terharu kerana diberi penghargaan anugerah kepadanya. It's a real honor to actually get like a doctorate for sports science, and it's very significant being in USM in Penang, and to have my home university actually giving me this honor. I'm kind of speechless actually, because it's not every day you get a doctorate, so this honorary doctorate means a lot to me. Hadir sama dalam majlis itu ialah Naib Chancellor USM Profesor Datuk Dr. Asma Ismail. USM kini menjadi rumah kepada 32,000 pelajar dari 78 buah negara. Ia menduduki tangga ke-165 dalam penarafan universiti dunia.